Dipin? Dan auto. Kalau Dipin. उतारो जो तुम्हें तो जोड़े जाता रहो तुम्हें साथ ही जाता रहो मैं चलो बद्दा जोड़े आई जाओ कई जरूर होती कई जरूर बोलते हैं
baju baru. Oh yeah.
Pacino Jai Jai Kar. Maestro King Kar. Gan Pacino Jai Jai Kar. Gan Nick Papa. Moria. Mangal Morti. Moria. Gan Pati Papa. Moria. Mangal Morti. Moria. Jutar. Ni Jutar. Abos. Gampati Bappa Moria, Mangal Morti Moria, Gampati Bappa Moria, Mangal Morti Moria. Ganpati Bappa Moria, Mangal Morti Moria, Ganpati Bappa Moria, Mangal Morti. Jangan lupa deh, jangan lupa deh. Yang boleh lihat kita jangan lupa. Sudah je. Ucapan macam apa? Nampak. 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 Nampak.